Sementara itu, sebanyak 206,748 atau 5.8% populasi kanak-kanak di negara ini telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 melalui PICK Kit setakat semalam. Berdasarkan data menerusi laman web COVID Now, sejumlah 13,373,479 atau 56.8% populasi dewasa dalam negara telah menerima dos penggalak COVID-19 setakat semalam. Bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun pula, sebanyak 2,796,021 individu atau 89.9% daripada populasi itu telah melengkapkan vaksinasi mereka. Sementara itu, sebanyak 24 kes kematian akibat COVID-19 direkodkan semalam dengan Johor dan Sabah masing-masing 5 kes, Selangor 4 kes, Kedah 3 kes. Manakala Kelantan, Negeri Sembilan dan Terengganu masing-masing 2 kes dan Perak 1 kes.